Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi murid-murid. Okey, kita bertemu kembali uh, dalam PDPR Sains Tahun 6. Okey, hari ini cikgu akan masuk tajuk baru iaitu tajuk daya. Okey, cikgu harap murid-murid sudah bersedia, sudah bangun dari tidur. A sudah menunaikan solat subuh dan bersemangat aa, di meja belajar untuk menuntut ilmu pada pagi ini. Okey. saya tahu murid-murid setiap minggu menjalankan tugasan yang cikgu buat dengan baik. Okey. Dengan bagus, dengan cemerlang. Okey. Jadi cikgu nak murid-murid terus bersemangat aa, untuk menuntut ilmu walau pelbagai halangan. Okey, cikgu tahu murid-murid menghadapi kesukaran dari segi pelbagai uh, uh, masalah. Tetapi kita cuba atasi uh, dengan niat yang baik. Okey, dengan niat yang baik dan positif. Okey, dalam menuntut ilmu. Bila kita uh, positif, bersangka baik, uh, ilmu yang kita pelajari akan mendapat keberkatan. Okey, jadi keberkatan tu penting. Jadi cikgu nak murid-murid kena ikhlas, kena positif. Ha, jangan sekali merungut untuk menjalankan tugasan. Insya-Allah kita buat sikit-sikit lama-lama akan uh, selesai tugasan kita. Okey. Untuk hari ini cikgu akan masuk tajuk daya. Okey, cikgu nak murid-murid buka buku teks ha, tahun 6, buku teks sains tahun 6 tajuk daya. Okey, kita dah habis tajuk tumbuhan dan haiwan okey kita akan masuk tajuk daya okey kita tengok slide seterusnya okey murid-murid lihat kutak ya okey apa itu daya okey daya okey daya ialah sesuatu tarikan atau tolakan yang bertindak ke atas sesuatu objek okey maknanya bila sesuatu objek tu mempunyai tindak balas tarik ataupun tolak bermakna objek itu mempunyai daya. Okey, jadi murid-murid kena tahu bila objek itu ada tarik dan tolak maknanya bila dia bertindak maknanya itu adalah daya. Okey, jadi apa yang kita buat di rumah, apa pekerjaan yang kita buat di rumah semua ada daya. Okey, kecuali kalau Uh, objek itu tidak bergerak. Uh, bila dia tidak bergerak, maknanya tak ada daya lah. Tetapi kalau uh, objek itu bergerak, maknanya bergerak dalam keadaan tarik atau tolak, adalah daya. Okay. Jadi, murid kena faham apa itu konsep daya. Okay. Jadi, daya cikgu nak terangkan ada dua je. Satu tolakkan, satu tarikkan. Okey, tolakkan bermaksud daya yang bergerak menjauhi kita. Maknanya, aa, daya yang bergerak menjauhi kita ni maknanya tolak. Maknanya, objek itu menjauhi kita. Ha, maknanya, ada satu aa, daya yang menolak objek itu menjauhi kita. Okay, jadi, itu maksudnya tolakkan. Okey, manakala tarikan pula, daya yang menggerakkan sesuatu objek mendekati kita maknanya ada sesuatu yang kita tarik ah yang menarik objek itu aa, dan dia bergerak bila dia bergerak maknanya bergerak mendekati kita maknanya ah itu adalah daya tarik, kan? ingat tolakkan yang daya yang menjauhi kita tarikkan ah daya yang mendekati kita ah dia ada dua maksud kat sini ah ha, maksud dia belai tolak dan tarik maknanya daya tolakkan dan daya tarikan ni memang ada um, dalam kehidupan kita okey apa segala perbuatan yang kita jalankan uh, mesti ada daya tolakkan dan daya tarikan barulah ada daya kalau uh, kita tak buat apa-apa kita duduk diam je uh, tak ada tolak dengan tarik maknanya tiadalah daya Okey. Jadi, kita tengok ah seterusnya. Okey, ini adalah daripada buku teks. Murid-murid boleh rujuk. Okey, cikgu akan aa, kupas apa yang ada di dalam buku teks ni. Okey, supaya murid faham aa, isi kandungan yang ada dalam buku teks. Okey, kita tengok eh. Wah. Okey, ini adalah dialog eh. Wah, lajunya. Sampai ke Mat Tin itu dibuatnya. Okey, ada tiga orang aa, budak. Dia bermain bowling kelapa. Ah, ha, bowling kelapa. Kelapa tu dia baling aa, untuk tumbangkan tin-tin tu. Okey, jadi tin-tin tu bila dia ada daya yang kuat, tin itu sampai jadi kemek. Okey, daya apa yang menyebabkan aa, kelapa tu bergerak ke hadapan? ah ha, menjauhi kita maknanya kelapa tu menjauhi kita bila menjauhi kita maknanya itu adalah daya tolakkan ha, jadi menolak kelapa ah ha, ke aku cakap tadi daya tolakkan ha, sesuatu daya yang menggerakkan objek itu menjauhi kita maknanya ah ha, kelapa tu menjauhi kita kita tolak dia kelapa tu jauh daripada kita sampai ah ha, terkena tin tu tin tu jadi kemek Aa, sebab kuat sangat tekanan yang kuat daya yang kuat menyebabkan tin itu kemek. Okey daya tolakkan yang kuat menyebabkan tin itu kemek. Okey jadi kat sini adalah aa, membaling bola ah bowling kelapa ni aa, membaling aa, buah kelapa ni adalah aa, daya tolakkan iaitu menolak kelapa Ha, okay. Yang kedua, tarik upih. Ha, ini tarik upih ni kita pakai apa ni? Ah ha, upih lah, daun upih lah. Okay. okay. kita baca dialog. dialognya. Cepat sikit, boleh tak? Susahlah nak tarik kamu ni. Ha, mesti kita menang. Ha. Dia ada dua kumpulan lah. Yang seorang ni dah tercece ke belakang yang de yang depan ni dah menang lah ditarik ha, yang ini dia ber tarik beri okay, jadi bila menarik ni maknanya daya tarik kan. Okey, maknanya menarik upih. Menarik upih adalah daya tarikan. Maknanya daya yang mendekati kita. Kita tarik dia dekat dengan kita. Ha, kita tarik, menggerakkan daya yang menggerakkan uh, mendekati kita. Ha, yang tadi tolakkan daya yang menggerakkan menjauhi kita. Ha, ini mendekat kita. Itu beza daya tolakkan dan daya tarikan. Okey. Kita tengok seterusnya. Okey. Tari buluh. Okey, tari buluh ni permainan orang aa, orang Sarawak kan. Aa, dia main aa, tarian buluh. Okey, kakinya dia masuk dekat bul celah buluh tu, lepas tu dia lepas. Okey. Jadi tarik dan tolak ikut irama. Maknanya kaki dia kena tarik, kena tolak ikut irama. Kalau tak tarik, kaki dia tersepit kat celah buluh tu. Ha, jadi dia tarik, dia tolak kaki masuk dalam celah buluh. Lepas tu dia tarik balik. Dia, dia tolak balik. Ha, sesiapa yang tersepit dikira kalah. Maknanya kalau dia tak tarik kaki dekat celah buluh tu, kaki dia tersepit lah. Ha, jadi daya apa yang aktiviti yang dijalankan ni? Tarik buluh ni. Daya tolakkan dan tarikan. Menarik dan menolak kaki adalah daya tolakkan dan tarikan. Nah, ha, yang terlibat dalam aktiviti ini adalah daya tolakkan dan tarikan. Dua-dua daya ada. Okey, kemudian kita tengok gasing. Permainan gasing. Okey, lajunya gasing kamu berputar. Eh, gasing saya berputar perlahan aja. Okey. Bila kita bermain gasing, kita kena baling kan gasing tu. Ha kita baling maknanya dia menjauhi kita. Maknanya itu tolak. Bila kita baling dia maknanya daya tolak kan sebab menjauhi kita. Kita baling ha gasing tu jauh kan. Okey, jadi itu daya tolak kan. Okey. Ha bila kita tarik, kita dah baling. Lepas tu kita tarik tali tu. Okey, kita tarik tali tu untuk pusingkan gasing tu. Ha tarik tu kita tarik tali tu mendekati kita. Ha maknanya ada dua-dua daya kat situ. Tarik tali tu daya tarik kan. Baling gasing tu daya tolak kan. Okay, jadi menolak dan menarik gasing barulah gasing tu boleh berpusing. Ha kalau kita tak guna daya tolakkan dan tarikkan ha gasing tu tak akan berpusing. Ha itu je beza dia. Okey. Ah ha, jadi ah ha, pernahkah kamu bermain dengan permainan tradisional di atas? Okey, bagaimanakah objek-objek dalam permainan tersebut digerakkan? Okey, jadi saya saya tahu murid-murid pernah bermain gasing. Okey, bermain gasing, gasing. Tapi bukan gasing yang inilah, gasing yang kecil tu. Okey. Jadi bila kamu bermain dengan permainan gasing ni, kamu kena tahu daya apa yang terlibat bagaimanakah objek-objek dalam permainan tersebut digerakkan okey murid-murid kena tahu dia gerakkan dengan menggunakan daya tolak dan tarik ha jadi jawab soalan ni ah ha, pernahkah kamu bermain dengan permainan tradisional ini ya saya pernah bermain ah uh, permainan tradisional ini bagaimanakah objek-objek dalam permainan tersebut digerakkan uh, kalau uh, tarik tari buluh ni dia tolak dia tak Tarik objeknya buluh tu kan. Buluh tu dihentak, dia tolak. Lepas tu dia tarik, dia naik atas, tolak, tarik kan. Ha, begitu juga dengan ha, orang yang bermain kakinya ditarik, ditolak. Ha, gasing pun sama. Ha, dia gerakkan dengan menggunakan daya tarikkan dan tolakkan. Barulah ha, permainan itu boleh dimainkan. Kalau tak ada daya tarikkan dan tolakkan, Ha, permainan dalam gambar ini tidak boleh dimainkan tiada daya jadi nak jad, nak ada kan daya kena kena tarik dan tolak okey kita tengok buku teks buku surat seterusnya okey ini ada sesua, ada beberapa aktiviti yang uh, uh, orang main dekat kawasan kita tengok macam kawasan taman kan okey tapi ada juga rock climbing kat sini. Ha, rock climbing ni ha, panjat batu ni kan. Okey, jadi kita baca. Apakah yang perlu dilakukan oleh pendaki untuk sampai ke atas? Okey, jadi kita tengok satu-satu eh. Pelbagai aktiviti harian yang melibatkan daya. Perhatikan aktiviti dalam gambar di bawah. Aktiviti yang manakah melibatkan daya tarikan dan tolakkan. Okay, jadi kita kena kenal pasti setiap aktiviti ni ada daya apa. Okay. okay, pertama kita tengok yang pertama. Okay, ini yang pertama eh. Yang pertama yang inilah. Cikgu dah letak kat tepi. Yang pertama. Memanjat tembok. Okey, aktiviti memanjat tembok melibatkan tarikan ke atas tali dan tolakkan atas batu penahan. Tangan pendaki menarik batu penahan dan kaki pendaki pula menolak batu penahan untuk beransur naik ke atas cerut tembok. Okey, maknanya memanjat tembok ni menggunakan daya tarikan aa, dan kaki yang menolak batu itu kita gunakan daya tolakkan. Jadi ada kedua-dua daya iaitu daya tolakkan dan tarikan untuk aa, memanjat tembok. Okey, jadi ada dua daya. Okey, yang kedua kita tengok bagaimanakah budak lelaki ini boleh menggerakkan skuter. Okey. Kita nak uh, menggerakkan skuter ni, kaki kita kena tolak kan baru benda tu bergerak. Betul tak? Ha, uh, kita tolak. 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 Ha, uh, baru bergerak. Maknanya daya apa? Tolak. Kan. Okey, jadi menggerakkan skuter dengan menolak kaki ke belakang. Okey, kita tolak. Ha, hmm, ni baru dah skuter itu boleh bergerak. Okey, yang ketiga, apakah daya yang terlibat untuk ibu ini menggerakkan kereta sorong bayi ke hadapan? Okey, jadi kita nak tolak kereta sorong bayi ni kita kena tolak ke hadapan. Bila kita tolak, maknanya daya tolak kan. Jadi menggerakkan kereta sorong bayi ke hadapan menggunakan daya tolakkan. Kita tolaklah takkan kita nak tarik kan? Tarik tu maknanya mendekat kita. Tolak ni kita nak gerakkan dia, kita kena tolak lah. Okey? Okey, jadi di bawah ni kita kena ha, ada soalan fikir sejenak. Okey, fikir sejenak. Apakah daya yang terlibat ketika mula bergerak, berhenti dan membelok ketika kamu mengayuh basikal? Okey, murid-murid selalu kayuh basikal kan? Apa daya yang terlibat dalam ha, semasa murid-murid mengayuh basikal? Okey, pertama sekali bila kita nak menggerakkan basikal, okey, daya tolakkan dan tarikan pada pedal kaki. Ha, kaki kita kan letak kat pedal kan, kita nak gerakkan basikal tu kita kena tolak pedal tu. Okey, jadi daya tolakkan. Lepas tolak, kita kena tarik pedal tu balik ke atas. Kita okay, tarik kan? Okey, jadi kalau kita tak tarik, macam mana pedal tu nak naik atas kan? Ha, nak bergerak lagi. Okey, jadi kita kena tarik baru kita tolak. Kita tarik, kita tolak. Maknanya ada menggerakkan basikal tu ada daya tolakkan dan tarikan pada pedal kaki. Okey, kemudian kita nak berhentikan basikal. Kita nak berhenti basikal, kita gunakan ta tangan. Okey, tangan kita ni pegang brek kan? Kita nak berhentikan. Okey, jadi bila kita berhentikan, kita tarik Brake. Okay, jadi tarik, tarikkan pada pedal, brake guna tangan. jadi nak hentikan basikal, kita kena guna daya tarikkan pada pedal, brake. Okay, kemudian kita nak belok. awak nak belok basikal tu pergi ke sedeko. Bila nak belok, awak tolak kan pedal tu. Okay, jadi bila kita tolak pedal tangan tu, kita akan menggunakan daya tolakkan. Okey jadi kita membawa basikal kita uh, menu, uh, apa bermain basikal di rumah kita menggunakan kedua-dua daya iaitu daya tolakkan dan daya tarikan. Okey cikgu harap murid-murid faham. Okey jadi setiap aktiviti yang kita jalankan di rumah mesti ada daya. Okey mesti ada daya. Sama ada dua je daya tolakkan ataupun daya tarikan. Okey Kemudian kita tengok aktiviti yang keempat. Okey, ini sambungan eh. Yang keempat, okey. Apakah daya yang terlibat semasa budak lelaki ini bermain layang-layang? Okey, kita nak main layang-layang. Kita tarik kan tali tu supaya layang-layang itu akan naik. Betul. Kita tarik. Ah, ha, jadi daya tarik kan. Kita tarik je. Mana kita ada tolak, kita tarik tarik tali tu. Okey. yang kelima apakah daya yang terlibat semasa aktiviti memancing? Ah ha, memancing ikan. Ah ha, memancing ikan. Okey, sekarang ni dia nak dia tengah memancing kan. Okey, dia tengah memancing ni maknanya tunggu ikan dia tunggu ikan tu naik. Okey, dia tak akan tolak dulu. Dia tak akan tolak joran tu, dia akan tarik untuk naikkan ikan tu. Okey, tapi kalau contohnya dia belum masukkan joran tu lagi, okey dia belum masukkan joran tu lagi ke dalam uh, tasik tu. Okey, dia baru nak baling, uh, dia dia gunakan dua-dua iaitu tolak. Dia tolak joran tu dulu masuk kat dalam air. Lepas tu dia tunggu bila ikan dah uh, uh, makan umpan dia akan tarik. Maknanya ada dua eh. Ha uh, kalau kita tengok kat sini dia masih dia menarik okey dia mena dia dah dah masukkan dalam kolam dah dia punya jorannya dia dah masukkan dia punya umpan kan dalam tasik jadi dia dia dah baling lah jadi aktiviti ni saya hanya tudih daya tarikan tapi kalau dia belum baling jorannya kita kena letak dua daya iaitu daya tarikan dan tolakkan Okey. Yang keenam, okey, bagaimanakah budak lelaki itu menggerakkan kasut rodanya ke hadapan? Ah, ha, macam mana dia nak dia nak gunakan kasut roda tu? Ah, ha, kita kena gunakan dua-dua dayalah. Kita kena tolak, kita kena tarik kedua-dua kaki tu barulah boleh bergerak kasut roda tu kita tak boleh tolak je kena tarik lagi sebelah tolak kaki kanan tarik kaki kiri kan ha kena giling-giling kakinya barulah boleh bergerak ha jadi daya tarikkan dan tolakkan untuk ha, budak yang sedang bermain kasut roda okey yang ketujuh apakah daya yang dikenakan kepada pengayuh untuk menggerakkan kayak ke hadapan ha, siapa pernah main kayak dia ada satu ha, pendayung kat sini untuk tolak air tu jadi dia tolak, lepas tu dia tarik. Dia tolak, dia tarik. Jadi dua-dua daya dia. Ah, ha, dia kena tolak, lepas tu dia kena tarik pendayung tu. Lepas tu kena tolak balik sebelah kanan. Lepas tu tarik balik sebelah kiri pula. Dia pergi gila kan. Ah, ha, tangan tu semasa mengayuh kayak. Okey, jadi daya yang terlibat adalah daya tarikan dan tolakan. Okey. Ha, ada dia seorang atuk ni. Sedang. Ber, ha, pekerja ni dia memangkas Aa, pokok kat tepi-tepi ni kan Tepi-tepi tasik ni aa, Memangkas pokok ni Kita kena gunakan dua-dua daya Sebab gunting tu kita kena Kena tolak, kita kena tarik Kita kena tolak, kita kena tarik Barulah gunting tu boleh terbuka Kita tak boleh tolak je, kalau tolak itu tutup je aa, Jadi kena Tolak dan tarik, barulah aa, Daun pokok-pokok tu Boleh aa, Digunting lah okay? Kalau tak Ha, kalau tak dia hanya tolak. Kalau kita tolak je tarik. Kita tak tarik. Tak tutup lah gunting. Ha, tak, kalau kita tolak je tak terbuka lah gunting tu kan. Okay, jadi. Kena guna dua-dua. Barulah gunting tu boleh ha, bergerak. Ha, menggunting hmm. ha, rumput pokok-pokok ha, tu. Okay, itu adalah lapan eh. Lapan. Ha, yang kita bincangkan bagaimana ada terlibatnya aktiviti ini ada daya. Okay, apa yang kita buat kat rumah ke? Yang kita buat kat rumah, aktiviti yang murid-murid buat kat rumah. Contohnya murid-murid buka pintu. Buka pintu tu murid tarik kan? ada ha, daya tarik kan? Ha, maknanya ada daya. Okey, tiba-tiba mak awak suruh. Mak awak suruh apa ni? Buang sampah. Ha, awak nak buang sampah, nak angkat sampah tu awak kena tarik. Itu dah ada daya tarikan. kan? Ha, maknanya apa aktiviti yang kamu lakukan di rumah mesti ada daya tarikan dan tolakkan. Kadang-kadang ada kedua-dua sekali daya dak tarikan dan tolakkan. Kadang-kadang hanya ada satu daya saja. Okey. Ah. Okey, jadi itu adalah daya-daya yang saya bincangkan untuk hari ini iaitu daya tolakkan dan tarikan. Okey. Jadi saya nak ulang balik apa maksud daya? Daya adalah sesuatu tarikan dan tolakan yang menggerakkan sesuatu objek. Ah. jadi daya terbagi kepada dua iaitu tolakkan dan tarikkan. Okey, tolakkan adalah daya yang digerakkan menjauhi kita. Okey. Kalau daya tarikan pula daya yang menggerakkan sesuatu objek aa, mendekati kita. Ah dua pek, aa, maksudnya berbeza. Satu jauh, satu dekat. Okey, bila dekat maknanya kita tarik. Bila objek tu jauh maknanya kita tolak, daya tolakkan. Okey. kita aa, hari ni cikgu nak terangkan maksud daya dan apa itu tolakkan dan tarikan. Okey, nanti minggu selepas cuti saya akan terangkan kesan daya pula. Okey, jadi uh, saya harap murid-murid faham apa yang cikgu terangkan. Uh, kalau murid-murid tak faham, murid-murid dengar balik video cikgu. Okey, cikgu nak dengar berulang kali pun tak apa. Okey. Okey. Selepas murid-murid dengar video cikgu. Okey, jap eh. Okey, selepas murid-murid dengar video cikgu. Okey, cikgu nak murid-murid uh, buat tugasan. Cikgu akan beri tugasan. Uh, kali ni tugasannya nampak uh, ada aktiviti sikit lah. Okey, cikgu tak nak murid-murid rasa bosan kan. Okey, jadi cikgu nak murid-murid buat dua aktiviti uji kaji lah. Okey, uji kaji yang menunjukkan ada daya tarikan dan tolakkan dalam apa dua aktiviti yang kita jalankan di rumah. Okey, jadi cuba tengok. Okey, ini adalah aa, dalam buku teks, murid-murid tengok aa, jom uji ni merasa kesan daya. Kita nak tahu ada kesan daya tak dalam sesuatu aktiviti yang kita jalankan. Okey, jadi yang pertama, cikgu nak murid-murid salin uji kaji ni. Uji kaji ada dua, eh. satu aktiviti satu yang ini, satu lagi aktiviti dua yang ini. Ada dua, okey. Okey, kemudian cikgu nak murid salin. Salin ni tujuan dia apa, alat bahan rasa. Murid-murid dah tahu, dah pernah buat kan kat sekolah. Okey, lepas tu langkah-langkah. Langkah-langkah ni boleh ambil gambar. Okey. Ambil gambar apa yang awak buat. Maksudnya gambar awak lah. Aa, kalau tak tak boleh nak ambil gambar awak, tak boleh nak print ke apa, awak ambil je dalam buku, buku teks punya gambar ni. Okey, tapi ada... Aa, Kemudian awak buat pula yang ini. Okey, last sekali, jawab soalan. Soalan ni dia dah rangkumi uh, aktiviti satu dan dua. Maknanya soalan last sekali ni. Satu, dua, tiga. Ada tiga soalan saja. Okey. Kemudian, yang aktiviti dua ni, cikgu nak uji kaji spring ni, cik, awak tukarkan kepada gelang getah. Sebab, murid-murid takkan nak cari spring kan? Saya tak nak susahkan murid-murid. Okey, jadi kita cari benda yang boleh uh, benda yang boleh ditarik. Ha, uh, yang maknanya kita tarik dia boleh kembali kepada asal lah Kenyal lah benda yang bersifat kenyal lah okay, jadi uh, gelang getah lah Gelang getah tu gelang tempe tu awak ikat-ikat panjangkan sikit ha, uh, Jadi get, tukarkan kepada gelang getah Jadi kat sini alat dan bahan ni spring kan awak tukar gelang getah Okey, lepas tu langkah-langkah ni awak tukar juga. Pegang kedua-dua hujung gelang getah. Yang kedua tarik kedua-dua hujung gelang getah tersebut. Ha, macam itu. Okey, jadi uh, yang spring tukar kepada gelang getah. Yang belon ni, belon ni senang nak dapat lah. Boleh beli kan. Okey, belon ni ada. Okey. Kalau hanya... Uh, ada masalah juga Ha, bawa boleh WhatsApp saya lah. Okey. Okey, kemudian jalankan uji kaji. Ah ha, ni murid-murid kena jalankan dan murid-murid kena rakam video. Ha, video ni maknanya murid-murid terangkan lah. Okay, mula-mula kita tiup belon. Okay, lepas tu kita sediakan air. Terangkan satu-satu. Kemudian kita tolak belon ni ke dalam air dengan menggunakan tangan. Okay, lepas tu murid-murid terangkan. Saya rasa Uh, apa yang awak rasa bila awak tolak belon tu? Ada daya apa? Uh, jadi, daya apa yang terlibat semasa awak tolak belon tu? Okey, daya tarikkan ke daya tolakkan? Okey, kemudian... Uh, yang gelang getah ni... Uh, Sama lah. Murid-murid terangkan juga. Okey, kita pegang kedua-dua hujung spray. Ambil video lah. Okey, lepas tu kita tarik kedua-dua hujung... Spree, uh, apa ni? Gelang getah tersebut. Apa yang kita rasa... Ada ha, terdapat daya apa? Daya tarikan pada gelang getah apabila kita menarik kedua-dua hujung gelang getah. Ha, itu. Video ringkas ya. Tak perlu video yang. Tapi ikut kreativiti murid lah. Kalau murid nak gabung dengan gambar sekali pun boleh jadikan satu video. Aktiviti satu dan aktiviti dua tu awak buat jadi satu video. Okey. Gabungkan. Okey. Jadi hantar satu video je dengan cikgu mesti terangkan dengan jelas yang menunjukkan ada daya pada aktiviti satu dan dua. Okey, jadi cikgu nak murid faham apa itu daya. Okey, kemudian, okey dah siap semua. Okey, murid, murid boleh ambil gambar juga. Ah ha, boleh menunjukkan bukti yang awak buat. Boleh ambil gambar dan murid-murid tampal lah dekat buku lah. Kalau awak nak print, ha, tampal dekat yang gambar yang langkah-langkah ni. Kalau murid-murid nak guna gambar murid sendiri lah. Tangan murid sendiri kan. Okey, sama juga dengan gelang getah ni. Ha, jadi, nampaklah awak yang lakukan eksperimen ni. Bukan buku ni. Okey, jadi itu adalah salah satu aktiviti lah yang kita akan buat. Okey, cikgu nak murid-murid rasa jalankan uji kaji. Bukan cikgu nak nyusahkan murid-murid. Tapi cikgu nak murid-murid rasa aktiviti sains ni adalah aktiviti yang seronok. Okey, jangan rasa tertekan. Ha, buat ha, buat seperti cikgu terangkan. Kalau rasa boring, sebab tu cikgu suruh buat video. Jadi awak enjoy. Awak terangkan tu awak tahu awak buat. Okey. Kemudian dah ambil gambar video ni. Masukkan dalam telegram lah. Seperti biasa. Okey. Masukkan dalam telegram. Cikgu akan video yang terbaik. Ataupun penerangan yang terbaik. Cikgu akan masuk dalam FB sekolah. Kemudian apa yang aktiviti yang cikgu jalankan eh. Sepanjang PDPR ni cikgu cikgu akan nilai. Okey, cikgu akan nilai uh, dan cikgu akan beri ganjaran lah kepada murid yang menjalankan aktiviti cikgu dengan baik dan uh, melaksanakan tugas tu dengan ha, uh, sempurna lah. Ha, uh, semua buat tugasan cikgu. Cikgu akan bagi ganjaran. InsyaAllah. Doakan lah. Ha, uh, ha, uh, adalah ganjaran untuk awak semua. Okey, tapi ha, uh, kena kena jalankanlah tugasan cikgu dan belajarlah rajin-rajinlah walaupun PdPR kita ni banyak halangan eh. Okey, kemudian ah yang keempat ni jawab latihan lembaran kerja yang diberikan. Nanti cikgu akan bagi lembaran kerja ah tentang daya tarikan dan tolakkan. murid-murid jawab dan tampak dalam buku biru. Kalau nak salin pun boleh. Okey, ikut kepada murid sendiri. Sebenarnya cikgu tak nak rasa murid-murid rasa ah terbatas untuk menjalankan tugasan cikgu. Disebabkan tak ada printer, tak ada apa segala kan. Okey, murid-murid boleh kreatif eh. Ha, kreatif. Ha, ikut ha, apa yang murid-murid boleh buat. Cikgu terima apa yang murid buat. Yang penting murid-murid faham apa yang murid-murid belajar. Okey, cikgu. Murid nak salin ke? Tak semestinya tak ada, tak boleh print. Murid-murid tak boleh buat kerja kan. Murid-murid boleh salin. Ha, kalau rasa gambar tu macam susahkan sangat, Tinggalkan je. Jawab je soalan. Okey. Jadi, uh, adalah tugasan dekat situ. Okey. Cikgu boleh terima kalau alasan tu uh, boleh diterima. Okey. Saya harap murid-murid faham. Jadi, ada inilah tugasan cikgu kena berikan yang cikgu berikan. Murid-murid uh, kena buka eh, video cikgu ni untuk dengar apa tugasan yang cikgu berikan. Uh, bila murid tak buka video cikgu ni, murid tak tahu sebenarnya apa yang nak kena buat. Okey. Uh, Okey. Itu saja untuk hari ini. Kita jumpa lagi selepas cuti sekolah. doakan kita boleh belajar bersemuka. Kita akan naik sekolah semula selepas cuti sekolah. kalau seandainya diteruskan lagi PKP ni, tak apalah kita belajar dengan BDPR ni dengan positif lah. dan terimalah ha, segala ujian ni. Okey, itu saja. Cikgu nak cik murid-murid jaga diri. Ah ha, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.